tiga. Aduh, sakit. Oh memang saya suka. Oh sampai pukul orang. Tak apa, faham. Sebab terlalu sakit. Kenapa saya nak cek dekat leher ya? Leher penting. Sebab tadi kakak cakap, sampai bawah tangan sini, tangan sindrom, semua punca leher. Ini ialah collarbone. Ini pertama ialah C1. Ini penting sekali punya. Ini satu. Ini sakit. Ini C1, ini sakit. Ini C2 tekan sini pun sakit. Ini 2 pun ayo. Ini 3, so kurang. Sudah kurang. 3 kurang. 4, 5. Ini semua bengkak punya. 6, 7, dan 8. Bagus kan? Tengok kakak punya tangan. Ini boleh naik. Macam ini naik. Sampai sini sudah tegang. Tegang. Betul. Keduanya naik tali tepi pun sudah sakitnya. Ketiga dekat sebelah separuh tangan sini naik turun tak lincin. Ini yang penting sekali lah. Tengok ni. Satu garis lurus sampai sini, saya letak satu stopper. Lepas tu tangan cuba sentuh seluar saya agak susah. Sini sampai sini susah. Kakinya. Maknanya leher sudah tak seimbang sampai nak sentuh seluar pun susah. Yang akhir sekali ini putar ke sebelah sini pun agak ketat. Cuba tengok tangan sebelah kiri. Kita naik dulu. Ini kami naik, kaku lah. Sakit. Tengok perlahan-lahan naik sampai sini pun sudah sakit. Keduanya tepi naik sini, sini kaku. Macam kaku lah. Nombor 3 letak sebelah sini. Sini semua terangkap salah. Yang keempat, tengok ini dulu saya letak satu stopper. Lepas tu putar sentuh seluar saya agak ketat dan sakitnya. Dan 5 putar ke sebelah sini. Okey, faham. Kepala naik. Sini naik, sini sudah terkunci. Sudah terkunci, betul. Sakit. Ketiga, putar ke kiri, sini pun sudah terkunci. Tak enak. Ketiganya, putar ke sebelah sini pun, semua rasa macam tak cukup lincin dekat leher. Macam tak ada WD-40. Tak cukup lincin. Ya kan? Sini sakit, sana sakit. Apa yang saya buat? Letak WD-40. Walan ni dengan bunyi piup. Lagi satu belah kakak. Ini. Dengan bunyi piup. Yang penting tengok ini tangan nak dulu. Sudah tak sakit. Sudah berlepas dia. Boleh memancing ikan. Keduanya tengok tangan letak sini. Macam sudah WD-40 hebat leh. Ketiganya letak sebelah sini. Ini naik turun. Banyak lincin. Ini yang penting ya. Tengok ini satu garis saya lurus sampai sini. Stopper tadi sentuh seluruh saya agak susah. Sentuh perut saya. Sentuh dagu saya. Sudah boleh. Sudah boleh. Kenapa boleh macam ni? Semua punca dari leher. Lepas tu dia putar. Ini macam ringan loh. Apa pun dapat, hanya leher saja. Kenapa leher sampai bahu pun okey. Nanti ini okey. Lingkungan semua boleh. Makna tidak terjepit saraf tangan. Nanti kebas tangan pun macam kurang lah. Sebab semua punca leher. Baru ketuk kepala saya. Tadi cakap sakit. Lepas tu sebelah sini, sampai telinga boleh, sampai tangan saya pun boleh. Ringannya. Ini hebat lah tadi di kopi. Nanti beli satu botol. Ada apa-apa tak enak sendiri spray ya. Ini letak sini, tali sini tangkap. Sekarang, banyak lincin. Sini lurus, letak satu stopper, sentuh seluar saya. Sentuh perut saya. Sentuh dagu saya. Macam saringan tangan. Yang penting nanti seperti leher seluruh badan macam ringan. Kalau ringan makna dia darah boleh mengalir lancar. Tidak terkunci, tidak sumpat. Apa yang saya bukakan semua bagi dia lancarkan semua.